Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Good morning, everyone. Before we start, I would like to remind you, please key in your attendance. Key in your attendance first. Alright, today we are going to continue with lecture 3 of 4 for topic 4, conics. So this lecture is involving with subtopic 4.2 ellipse. So from previous 2 lecture, we have learned about a circle. Now we are going to move to second part, which is subtopic 4.2 ellipse. Ellipse ni benda baru untuk awak lah. This is new to you. Are you ready? Yes, madam. Alright. At the end of the lesson, students should be able to, the first one is determine the equation of the ellipse with center HK and foci H plus minus C, K or HK plus minus C. Show all the vertices, foci, major and minor axes, and determine the center and foci of an ellipse by using completing the square method. Okay. So dia macam circle juga. Kita akan belajar belajar dia punya equation of ellipse. And then dalam kalau circle kita ada center saja dan juga radius. Untuk ellipse we have a center, we have two vertices, and we have two focus. Foci is focus. Actually is a focus. We have two focus, and then we have a major axis and minor axis. Okay. Major axis or minor axis. Alright. The equation of ellipse with center, okay, equation ellipse tu ada satu saja. But dia punya case dia kita ada dua. Dia punya equation tu satu saja, tapi kita ada dua case. Okay. The equation of ellipse with the center HK and foci H plus minus CK. Okay. Dia punya equation of ellipse is X minus H square over A square plus Y minus K square over B square is equal to 1. Ni kena kenal lah, dia lebih kurang nampak macam sama dengan circle, tapi sebenarnya dia berbeza lah. Dia ada over A square, ada over B square. Pada di bawah X minus A square dengan Y minus K square ni. And then dia punya belakang dia mesti is always 1 lah. Is equal to 1. Okay. Dia punya case dia bergantung kepada nilai A, value of A and value of B. So kalau case yang pertama, kita akan tengoklah sama ada dia A lebih besar pada B ataupun B lebih besar pada A. Kalau A lebih besar pada B, A duduk di bawah X. Cara nak ingat dia tengok. A ni duduk di bawah X. Maksudnya major axis dia adalah dia parallel dengan X axis. Boleh? Boleh ulang lagi sekali. Kalau A lebih besar pada B, if A is more than B, A ni kalau tengok dekat equation dia duduk di bawah X. So bermaksud major axis parallel to X axis. Kalau contohnya B more than A, B ni duduk bawah Y. Jadi major axis dia parallel to Y axis. Okay. Tu dia punya nak tahu dia punya bentuk dia macam mana, yang mana satu lah. Okay. Kalau major axis parallel to X axis, maksudnya bentuk dia horizontal ellipse. Horizontal maksudnya shape dia akan jadi macam ni lah. This is horizontal ellipse. Kalau vertical, dia bernegak lah. Ellipse tu bernegak. Okay. So this is involving shape untuk horizontal ellipse. Okay. Kat sini C square is equal to A square minus B square. Ini depends kepada apa nilai
yang besar lah. Kalau A besar, so dia akan jadi A square minus B square. Kalau B besar, B square minus A square. Okay. Apa function untuk C ni? C ni kita guna untuk cari focus. Kalau tengok kat atas ni, dia sebut kat sini. Focus dia H plus minus C. K. Okay. So maksudnya kat sini major axis dia parallel to x axis, dia akan berubah pada X. Kalau major axis parallel to y axis, dia akan berubah dekat y ya. Itu yang berbeza dia. Okay, kalau kita tengok dalam buku awak ni, pada page 108 tu ada dia punya shape dia. Boleh nampak shape dia. Okay. Shape dia seperti yang Miriam sebut tadi, since dia A lebih besar pada B, major axis dia parallel to x axis. So, yang pada major axis tu dia akan ada center kat tengah-tengah ni, center is HK, and then dia ada dua vertex, dua vertices dia lah, ada dua vertex B1 dengan B2 di hujung sekali ni ya. Boleh tengok dekat buku awak. Okay. And then dia ada dua fokus F1 dengan F2. Okay. Alright. Kat sini boleh nampak lah. Kalau Media sebut tadi, kalau major axis dia parallel to x axis, dia akan berubah nilai pada x ya. So kalau tengok kat sini vertices dia, dia H tambah A, dia dekat X ni. H tolak A, dia dekat X. Sama juga dengan fokus dia. H tambah C, H tolak C, dia dekat X. Tengok ni betul-betul. Awak kena tengok. Kita kena faham ni. Okay. So kalau major axis dia dekat Y, so dia akan berubah dekat Y. Dekat X tu akan kekal lah. Maksudnya X tu sama. Okay. Okay, and then length of major axis is to A, length of minor axis is to B. Okay. 2A ni adalah jarak, distance from vertex to vertex. V1 to V2 lah. Daripada V1 ke center adalah A. Yang ni adalah A. This is A. Sampai sini A. Sini pun A. So jadi total dia adalah 2A. Kalau yang minor axis, samalah. Ni yang warna biru, yang dotted line ni, warna biru ni, minor axis. Dari bucut sini ke sini ni adalah 2B. Macam ni ya. This is 2B ya. B tambah B ya. Okay. So kalau contoh, awak ada center, awak ada fokus satu. So awak tahu jarak dia adalah A. So nak tahu lagi satu, yang sebelah sini kena tolak lah. Macam itulah. Kalau nak major axis, dah dapat A, kena darab dengan 2A ya. Okay. Contohnya example 1. Let's look at for example 1. Okay. The question asks to find the center. Example 1 ni disebut find the center, vertices, foci, length of major axis, length of minor axis of the ellipse, x minus 1 square over 25 plus y square over 60 is equal to 1. Hence, sketch and show the vertices, foci, ni ada comma, suppose, sketch and show the vertices, foci, major and minor axis. Maksud ini kena tunjukkan major axis, minor axis pada graf awak lah. Okay, so kita ada equation. Equation kita is x minus 1 square over 25 plus y square over 16 is equal to 1. Okay. Perkara pertama kita boleh tahu center. Center adalah HK. So kalau ikut equation is x minus h square over a square plus y minus k square over b square is equal to 1. So jadi kita boleh compare lah. So from this equation, we notice that h dia adalah h dia is equal to 1, k
dia is equal to 0. So then center dia adalah 1, 0. Okay. And then untuk tahu V, seterusnya kita nak vertices. Vertices dia depend pada dia punya idea dia adalah kita start daripada center, tapi tengoklah kat sini. Kalau sini A lebih besar pada B ataupun B lebih besar pada A. Kalau tengok kat sini A square adalah 25, B square adalah 16. So A sama dengan 5, B sama dengan 4. So, jadi ini A lebih besar pada B. So kita dah tahu shape dia sepatutnya horizontal ellipse. Shape dia sepatutnya bentuk macam ni ya. Ni bayangan awal lah. Okay. So then untuk vertices dia, kalau since dia punya horizontal ellipse, dia major axis dia adalah parallel to x axis. So dia akan berubah pada x. So jadi untuk V1, V1 is H plus A K. So jadi V1, H dia adalah 1 tambah dengan 5, K dia adalah 0. So dapat V1 dia adalah 6, 0. And then V2, yang ni kita kena tolak. H tolak A, K. So V2 is 1 minus 5, 0. So this one V2 equals to negative 4, 0. Okay. So ini untuk vertex vertex 1 and vertex 2. And then focus is depend on value C. So jadi kita tengok kat sini A lebih besar pada B. So jadi C square is equal to A square minus B square. A square is 25 minus 16. We get C square is equal to 9. So jadi C kita is equal to 3. Okay. So then untuk cari focus. Okay. So jadi untuk focus 1 adalah H plus C K. So F1 H1 tambah dengan 3, K adalah 0. So dapat F1 0. Okay. And then F2 kita kena tolak pula. H minus C K. So F2 is 1 minus 3, 0. So coordinate of F2 is negative 2, 0. Okay. So jadi kalau tengok dekat yang kita highlight ni, apa yang kita kena cari? Kita dah cari center, dah cari vertices, foci dan length of major axis, length of minor axis belum cari. Okay, so sekarang kita cari length of major axis. So this is actually equals to 2A. Okay, 2A lah sebab A lebih besar. So jadi 2 darab dengan A dia 5. So dapat 10. So then length of minor axis pula. Length of minor axis. This is 2B. So 2 times dengan 4. B is 4. So we get 8. Okay. So then kita dah cari semua dah habis. So sekarang kita nak sketch lah. Dia suruh tunjukkan semua pada major axis. Okay. So kita first kita kena adalah paksi kita lah. Paksi X dengan paksi Y. Okay. Lepas tu kita kena buat dotted line pada major axis dengan minor axis. Okay. Major axis dia kalau tengok kat sini, kalau tak sure awak boleh tanda dulu. Tanda center. Center kita adalah 1, 0. So 1, 0 dekat sini. Ini adalah center. So major axis dia akan dekat sini lah. Kita buat warna, Madam buat warna hijau lah. Okay. So this is major axis pada x axis. Ini middle label siap. This is major axis. Okay. Dan ini
This is minor axis. Okay. So this is center 1, 0. Lepas tu V1 kita 60, V2 negatif 40. So sini V1 is 60. Lepas tu kat sini sini sikit. V2 negatif 40. Okay. Lepas tu kita nak tanda F1 dengan F2. F1 40. F2 awak boleh buat besar sikit lah. Tak muat ni. Negatif 20. Okay. So then length of minor axis adalah 8 kan. So dia agak-agak lah. Di sini akan jadi, shape dia akan jadi okay. Ni dia ada punya ellipse dia. Okay, semua dah ada. Kita dah ada center, kita dah ada vertices, dah ada F1, F2 dan juga kita dah buat garis major axis dan minor axis. Yang paling penting dia punya shape ellipse tu lah. Ellipse mesti bentuk horizontal, dia kena panjang lah. Maksudnya dia kena lebar. Kalau bulat dia bulat kan. Ini dia tak bulat ya, dia macam tak bentuk apa lah. Dia pun tak pasti. Betul telur tak telur sangat lah. Bola rugby ke mana? Lebih kurang lah macam bola rugby. Okay. Alright. Kita move kepada example 2 pula. Okay. Determine the equation of ellipse. Dia nak equation of ellipse that has vertices at negative 3, negative 5 and 7, negative 5. So kalau tengok kat sini, dia berubah pada X lah. Dia berubah pada X. Y dia masih sama. So kalau dia berubah pada X, confirm ini A lebih besar pada B. So itu yang awak kena tengok lah. So dah tahu dah dia A lebih besar pada B. Alright, and for sine at negative 1, negative 5, 5, negative 5. So ini pun samalah, dia punya berubah dia adalah pada X. Okay. So dia nak equation of ellipse. So equation of ellipse is X minus H square over A square plus Y minus K square over B square is equal to 1. So then center kita tak ada, tapi kita ada V1 V1 dengan V2. V1 adalah 7, negative 5. Kalau ikutkan V1 is H plus A, K. Okay. So, jadi kita dah tahu dah K dia sama dengan daripada yang ni kita compare lah. Buat compare. So, jadi K sama dengan negatif 5. H plus A sama dengan 7. Okay, and then V2 is negative 3, negative 5. So this one V2 H minus A K. Okay. So yang ni compare yang negatif 3 dengan H tolak A lah. So, jadi kita dapat H tolak A sama dengan negatif 3. So jadi let's say ini yang atas tadi tu H plus A equals to 7 ni, equation 1. H tolak A equals to negatif 3 ni equation 2. Awak solve 2 ni. So kita solve 2 ni. Solve 1 and 2. So we get 2A is equal to 2A equals to 10. A is equal to 5. So dapat A dia 5. Okay, so then H dia boleh ganti balik lah. So H plus 5 is equal to 7. So jadi H is equal to 2. So dah dapat, kita dah tahu center dia. Center dia adalah 2, negatif 5. So dekat equation ni kita dah dapat
H, kita dah ada K, kita dah ada A. B belum dapat. So B ni maklumat lain kita ada focus lah. Okay, so jadi kita guna focus ni pula. Okay, let's say Madam ambil F1. Okay, F1 adalah 5 negatif 5. So F1 is H plus C K. So kita compare. H plus C is equal to 5. H kita dah tahu tadi 2. Tambah C sama dengan 5. So C sama dengan 3. Okay. So then kita boleh guna C square sama dengan, kita dah tahu dia A lebih besar pada B. So jadi A square tolak B square. So 3 square sama dengan A square tadi. A tadi kita dapat 5, 25. So 5 square lah. This is 5 square. 5 square minus B square. So then B square is equal to 25 minus 9 is equal to 16. So jadi kalau ikutkan dia nak equation je kan. Bawah ni dia nak B square. So boleh tinggal dalam B square lah. So B square is equal to 16. So jadi kita dah ada semuanya. So then equation of ellipse kita, therefore we get X minus H is 2 square over A square is 5 square lah, which is 25 plus Y plus 5 square. K is negative 5, so dia akan jadi plus 5 over 16 is equal to 1. Macam ni lah, this is your equation of ellipse. So awak kena tengok betul-betul lah, kena analyse dia punya information dia. Okay, so then kita move kepada, next kita move kepada equation of ellipse with center HK and foci HK plus minus C. Yang ni dia berubah dekat Y. So kalau dia berubah dekat Y, this is actually involving B more than A. So major axis parallel to Y axis, which is vertical ellipse. Vertical ellipse dia bentuk dia macam ni lah. Okay, dia menegak. Okay. So dia punya equation dia sama je. X minus H square over A square plus Y minus K square over B square is equal to 1. Cumanya yang berbeza dia maksudnya nilai itulah. Kalau tadi depan A square ni lebih besar. Sekarang ni B square ni lebih besar. So jadi C square dia is B square minus A square sebab B lebih besar pada A. Dia kena tolak yang besar, tolak yang kecil lah. Okay. Dan ingat dia akan berubah pada Y sebab major axis parallel to Y axis. So, jadi kalau tengok dekat yang ini, part ini. Okay. Bentuk dia is vertical ellipse dan semuanya kat sini dia punya major axis dia parallel dengan Y axis. Ni parallel, selari dengan Y axis. Okay. Dia punya susunan dia yang atas B1, F1, tengah ni center, F2 dan B2. Center ni dia macam persilangan antara major axis dan minor axis lah. Okay. So jadi center dia masih sama is HK, but dia punya B1 dan B2 dia berubah pada Y ya. So jadi kalau Y dia involve dengan B lah. So dia XY kat sini jadi HK plus B. HK tolak B. Okay. Sama juga dengan F1 dan F2. Focus 1 dan focus 2. So ini K plus C. K tolak C. Depan dia H lah. Dan length of major axis dia is 2B. Dia terbalik . Sekarang ni B yang lebih besar. Sini adalah B. Ini adalah B. So jadi length of minor axis dia adalah 2A lah. Dia terbalik. Okay. So kita tengok example 3. Determine the equation of ellipse. Dia nak equation of ellipse which center at 3, 1. So jadi sini center H dia 3, K dia 1.
Tulis macam tu. So center dia still sama lah walaupun shape dia tak sama. Center dia still H sama dengan 3, K sama dengan 1. With major axis parallel to y axis. So dah tahu. Dia bagi tahu kat sini major axis parallel to y axis. Bermaksud this is B more than A. B lebih besar daripada A. And then the length of major axis is 10. So maksudnya 2B sama dengan 10. And the length of minor axis is 6 unit. So this is 2A sama dengan 6. Okay. So, macam mana kita tahu ni length of major axis dia 2B? Tengoklah B besar maksudnya 2B. Kalau A besar 2A. Okay, yang major tu 2B sama dengan 10, 2A sama dengan 6. So kita dapat B sama dengan 5, A sama dengan 3. So dah tahulah ni nilai A dengan nilai B. Dia nak equation dulu kan. So kita dah ada semua sebenarnya. Kita dah ada H, dah ada K, dah ada B, dah ada A. So jadi X minus H square plus Y minus K square. Ni ada over A square over B square sama dengan 1. So jadi X tolak 3 square over A square 3A, A square 9 tambah Y tolak 1 square over 25, 5 square sama dengan 1. So this is your equation of ellipse. Okay. Lepas tu dia suruh sketch the ellipse. Baru dia suruh sketch. Bila suruh sketch, still awak kena cari semua-semua tu lah. Semua point-point yang ada. So jadi first kita dah ada center. Center dah ada kan? Center is 3, 1. And then kita kena cari V1. V1 is ni yang berubah adalah Y kan. So jadi H, K plus B. So V1, H dia adalah 3, K dia adalah 1 tambah dengan 5. So dapat V1, 3, 6. Okay. Then V2 is H, K tolak B. So V2, 3, 1 tolak 5. So this is V2, 3, negative 4. Okay. So then next cari pula focus Focus kena cari. So kita tak ada nilai C, so cari dulu C. C square sama dengan, since B more than A, so B square minus A square. So B square is 25 minus dengan 9, we get 16. So C is equal to 4. So jadi focus 1 is H, K plus C. So F1, H is 3, 1 plus 4. So we get F1 is 3, 5. Lepas tu F2, H, K minus C. So F2 is 3, 1 minus 4. So this is F2, 3, negative 3. So now kita dah ada semua point-point yang kita kena cari itulah. Yang kena ada dekat graf. So kita boleh lukis lah. Okay. So mesti ada paksi X, paksi Y. Lepas tu tanda center dulu. Center kita adalah 3, 1. So 3, 1, 3, 1 kat sini. So dia punya major axis dia yang ini. Sebab dia vertical ellipse. So ini dia punya major. Lepas tu sini minor. Okay. And then ni label lah. This is center. Center 3, 1. Okay. Lepas tu V1 dia 3, 6. V2 dia 3, negatif 4.
Okay. Agak lah sini B1 3, 6. Lepas tu lebih kurang jarak dia. B2 is 3, -4. Lepas tu F2 3, -3. Lepas tu F1 3, 5. Okay. So then awak kena lukis lah. Lukis dia awak kena tengok. Adakah dia melepasi part CY ni? Awak kena tengok lah. Kalau ikutkan major axis dia, length of major axis dia adalah length of minor axis length of minor axis dia 3. So jadi dari sini, dari center ke sini, yang ni adalah jarak dia adalah 3. So jadi dia sebenarnya dia sentuh pada part CY . So jadi awak lukis dia lebih kurang lah macam tu. Awak lukis cantik sikit . Tengok bila pada habis. Okay. Awak lukis dia bagi jadi satu garis . Okay. So ni lah macam ni. Dia mesti sentuh dekat part CY ni. Nak beritahu. Tak sentuh juga. Okay, sentuh. So ni ada dia punya graph dia lah. This is graph ellipse untuk example 3. Okay. Then kita move kepada example 4. Soalan dia ni determine the equation of ellipse. Dia nak equation of ellipse with vertex 8, 5. Length of minor axis is 4 and center is 8, 1. Okay. Nak tahu dia yang mana satu, tengok vertex dan center. Kalau ikutkan vertex duduk dengan center dia berada pada garis yang samalah, sama ada dia dekat major axis dekat Y ataupun dekat parallel dekat X . Okay. So kalau tengok ni, apa yang nilai yang berubah? Yang berubah adalah Y . Y dia berubah, X dia kekal. So bermaksudnya dia parallel to Y axis. Major axis is parallel to Y axis. So jadi B is more than A. So kena tahu dah B more than A. So jadi length of minor axis adalah 2A. 2A sama dengan 4. So jadi A sama dengan 2. Okay. So ni maklumat yang penting ni, B more than A. Baru tahu sama ada yang mana satu. Dia punya length of minor axis. Okay. So jadi kita dah tahu center dia 8, 1. So jadi H dia sama dengan 8, K dia sama dengan 1. Okay. So sekarang ni kita kena cari B lah. Kalau ikutkan jarak daripada center ke vertex adalah, kalau for this case dia punya major axis dia adalah B. Dia kena sketch kat awak. Macam ni . Okay. Ni center. Sini vertex. Vertex 85, 81. Okay. So ni vertex. So jarak daripada center ke vertex ni adalah, ini dia punya major axis dia adalah 2B. So jadi kat sini B . So kita tahu B dia adalah 5 tolak dengan 1 sebenarnya. 5 tolak 1 which is equals to 4. Awak congak pun dah tahu dah sebenarnya. So dah dapat semua, boleh cari. Kalau nak cari yang proper, kena guna formula lah. Kena buat comparing. So maksudnya kena buatlah B1 sama dengan 8, 5. Lepas tu ini compare dengan B1. Tak muat. Okay. B1 85 compare dengan B1 H, K plus B. So jadi K plus B equals to 5. K dia 1 tambah B sama dengan 5. So B sama dengan 5 tolak 1. So still sama 5 tolak 1 sama dengan 4. Kalau buat terus B 5 tolak 1 pun boleh.
Kita boleh anggap awak boleh bayangkan dia. Dah tahu dah. Awak boleh predict dah. So jadi finally equation yang standard is x minus h square over a square plus y minus k square over b square equals to 1. So jadi finally equation dia x tolak 8 square over a dia 2, so jadi 4 a square plus y minus 1 square over 4 square is 16 equals to 1. So ini dia punya equation of ellipse. Dia suruh lukis tak? Tak perlu lukis, dia tak suruh pun. Okay, so then cukuplah. Kalau dia suruh sketch baru kita sketch lah. Okay, then seterusnya kita move kepada part yang ketiga, determine the center and foci of an ellipse by completing the square method. Okay, so jadi dia akan bagi equation. Kalau dia suruh cari center dengan fokus, dia mesti bagi equation. Macam dalam center, dalam circle, dia mesti bagi, biasanya dia bagi general kan, itu general equation of circle. Dan ini dia akan bagi equation ellipse. Kalau ikutkan ini dah expand lah, ini bentuk yang dah di-expand. So daripada ini kita kena buat completing square, dapatkan bentuk equation yang standard, iaitu x tolak h square over a square plus y minus k square over b square equals to 1. Dia mesti dapat macam tu. So awak kena buat TTS sampai dapat x tolak h square over a square plus y minus k square over b square is equal to 1. Okay, so cuma dia punya completing square dia ada dua variable lah. So jadi awak first kena susun dia punya variable tu. Okay. Okay, first 16x square plus 9y square plus 64x minus 18y minus 71 is equal to 0. So first awak kena susun dulu dia punya komponen dia. So yang depan ni kita letak x, so 16x square plus 64x, ni untuk x, and then plus 9y square minus 18y, and then yang constant tu letak di bahagian belakang lah, kekalkan di bahagian belakang, minus 70y is equal to 0. Okay, so jadi kita buat completing square ni is based on dia punya variable lah. So jadi kalau nak buat completing square, x square tu mesti make sure dia 1. So kalau ikutkan kat sini 16x square, so awak kena factor 16 to x saja. Dan untuk y pun sama, y square tu suppose mesti constant dia 1. So jadi kita kena factor 9. 9 tu hanya untuk y saja. So jadi dia akan jadi 16, ini awak boleh buat bracket besar. Bracket besar ni x square plus, kalau 64 awak keluar 60, we get 4x. Okay, ini untuk x. Lepas tu untuk y kita factor 9. So dia akan jadi y square minus 2y. 18 factor 9, we get 2 here. Then yang belakang ni salihlah, minus 71 is equal to 0. Okay. Then after that awak boleh buat completing square lah. So maksudnya yang kita bracket ni, yang ni boleh buat CTS. So sini ada satu CTS, sini ada satu CTS. Okay, so then kita buat CTS untuk X dulu lah. So jadi 16 kat depan ni kena salin. We copy 16, then we completing the square untuk X. So sini x square plus 4x. So dia akan jadi bracket x, tengok kat sini. Sini plus 4. Plus 4 means plus 4 but mesti divide by 2. Okay, so x, kalau x tolak 4, sini akan jadi minus 4 over 2. Dia mesti ada over 2 kat sini ya. X, sini plus 4 over 2 square
minus benda yang samalah 4/2 square. Close the bracket. And then untuk y pun samalah. Ini plus 9 copy. Then sini y square minus 2y. So sini akan jadi bracket y minus 2. This is become minus 2/2 square. Yang belakang ni minus 2/2 square. Then yang belakang sekali ni minus 71 is equal to 0. Salin sajalah. Minus 71 equal to 0 ni salin. Okay. After that, kita boleh simplify dia. Okay. So, simplify dia 16. Sini akan jadi x plus 4/2. It's become x plus 2 square minus 4/2 square. So, minus 4/2 is 2. Minus 2 square is minus 4. Plus 9 y minus 2/2, 2/2 is 1. Jadi y minus 1 square minus 2/2 is 1, 1 square is 1. Minus 71 is equal to 0. Okay. And then after that, awak kena buka dia. Kita dah selesai CTS sebenarnya. We complete the square. Now we want to simplify until we get the equation of ellipse. So untuk case part ni awak kena expand. So expand yang ni lah. So the first one is 16x plus 2 square minus 16 times 4 is 64. Then 9 times y minus 1 square become plus 9y minus 1 square minus 9 minus 71 is equal to 0. Ini kita expand ya, expand balik. Then seterusnya yang constant ni kita boleh kira sama ada pindah dulu yang constant tu ke sebelah kanan baru tambah ataupun tambah siap-siap dulu sebelah kiri dia pindah sanalah pun boleh. So jadi kita pindah sekali dengan tambah lah. So, jadi kira dia, contoh Medan kira dulu sebelah kiri baru Medan pindah. So dia akan jadi minus 64 minus 9 minus 71 we get minus 144. So then pindah sana jadi equals to 144 lah. So then pindah siap-siap. Jadi equals to 144. Yang depan ni tinggal 16x plus 2 square plus 9y minus 1 square. Okay. So then sekarang ni kalau nak jadi equation of ellipse, dekat sebelah kanan ni suppose mesti jadi 1. So nak jadi 1 ini kita kena buat apa? Bahagi 1/4 je. Bahagi dengan 144. So jadi now kita bahagikan semua tempat ni dengan 144. So then 16x plus 2 square over 144 plus 9y minus 1 square over 144 equals to 144 divided by 144. So yang ni equals to 1 clearly. Yang depan ni awak kena kira lah. This is 16 over 144. So 60 over 144 is 1/9. Maksudnya dia akan jadi x plus 2 square over 9 plus, ini pun samalah. So this one 9 over 144 we get 1/16. So then y minus 1 square over 16. So jadi inilah awak punya equation of ellipse dia. So jadi yang ni apa yang lebih besar? B lebih besar daripada A. So B lebih besar daripada A. Maksudnya dia vertical ellipse lah. Dah tahu dia vertical ellipse. So jadi untuk sketch awak perlukan center. Center dah ada. Daripada sini kita dah tahu center dia. Center dia negatif 21. Tulis. Center is negative 2, 1. And then V1 is dia berubah dekat Y ya.
So jadi H, K plus B. So then negative V1 is negative 2, 1 plus B dia adalah 4. So dapat V1 dia negative 2, 5. And then V2 H, K tolak B. So this is V2 negative 2, 1 minus 4. We get V2 is negative 2, negative 3. Okay, and then fokus dia perlukan C. So dia kena carilah C square equals to B square minus A square. So jadi B square is 16 minus 9, we get 7. So C equals to 7. Alright, so jadi fokus dia F1 is H, K tambah C. So jadi F1 negative 2, 1 plus 7. Tak boleh kira, biar je lah macam ni. Kalau kira dia akan dapat decimal kan. So tak perlu, biar je 1 plus 7. So jadi F2 H, K tolak C. So dia jadi F2 negative 2, 1 minus 7. Lepas tu awak lukis lah. So sini X, sini Y. Major axis dia adalah pada X negative 2. So tanda dulu negative 2. 1 sini. So this is center negative 2, 1. So major axis dia ni. Ni minor axis. Major. Sini minor. Lepas tu tanda okay, length of minor axis dia A dia adalah 3. So sini jarak dia 2. So dia lebih pada ni ya. So, jadi lukis dia bagi lebih orang. Okay, so ni tanda lah, jangan lupa tanda ya. Ni F1 negatif 2, 1 tambah 7. Ini B1 negatif 2, 5. B2 negatif 2, negatif 3. Lepas tu F2 negatif 2, 1 tolak 7. Okay, so macam ni lah dia punya ellipse. So habis lah ellipse dia tanya macam ni saja. And then kita ada lagi satu lecture 4, dia involving dengan subtopik yang ketiga 4.3 parabola. Parabola ni actually Maiden dah explain dulu dalam chapter 1 kan. Sebahagian dia lah. Okay. So habis dah ellipse. So awak boleh buat tutorial untuk tutorial 4.3 lah. Tutorial 4.2 ellipse lah. Soalan nombor 7 sampai nombor 7, 8, 9 je. Okay. So nanti Madam akan buka apa? Madam akan buka Padlet balik dan awak boleh masukkan tutorial chapter 4. Chapter 3 Madam nak tanya je. Chapter 3 soalan mana yang awak ada masalah? Nanti Madam akan tanya dalam Telegram. Okay, chapter 3 Madam nak tanya je. So yang tu tak perlulah discuss setiap soalan lah. Okay, kita move kepada chapter 4. Yang tu penting sebab dia practical, lebih kepada practical, nak lukis, nak cari apa semua tu. Okay, so itu saja untuk lecture. Okay, so then sekarang kita move kepada revision ah. Okay, Mina ada bagi soalan dekat Telegram, perasan tak? Revision UPS 1. Perasan ada. Okay, ada 23 soalan awak boleh buat. Soalan objektif awak boleh buat. Soalan tu untuk revision lah, untuk revision. Bukan kata soalan tu keluar tak, untuk revision, untuk study balik. And then Miriam bagi masa 1 jam
untuk 23 soalan tu sepatutnya bukan waktu tu lah. Dia bagi sejam. Nanti di hujung waktu pukul 10 nanti madam dia akan muncul dekat Telegram tu untuk isi jawapan dalam Google Form. So sekarang ni awak jawab dulu. Nanti pukul 10 tu dia akan muncul Google Form tu, awak isi, semak awak punya jawapan lah. Semak awak jawapan, tengok apa yang salah, apa yang betul kan lah. Bukan betul kan, tanda. Okay. Lepas tu nanti masuk balik Jimmy 10 minit. 10 minit. Boleh? Boleh madam. 10 minit tu akan media akan tanya soalan mana yang awak perlukan explanation. Faham? Faham madam. Okay. So kita jumpa lagi pukul 10.10 ah. Jangan Baik, lupa isi kehadiran. Madam yang pukul 10 pun isi kehadiran, pukul 9 ni pun isi kehadiran madam. Isi setiap jam tu kena isi. Okey baik. Alright. Okay. Jumpa lagi pukul 10.10. Okay. Baik. Baik. Terima kasih madam.